So, kisahnya kita dah sampai dekat hotel kedua pada hari ketiga. So, kita dah sampai. Seems like this hotel was actually more hotel yang klasik sikit. Tepi sungai. Dengan kata, ini antara hotel yang best. Wah. Scary pula tengok pokok tu. So this hotel actually just near the river. Taruh lokasi, wah, patutlah popular. Wah, no wonder David like it so much. Nice one. Mungkin malam ni kita dinner dekat boat. You can see, yes, the view is really really nice. Then tonight. Oh, belum apa-apa. Kita rest dulu. Oh, we got to check in. Hai, kita dah sampai dekat Pandevi. Ha, resort ni kira tepi sungai. Actually, amongst the best hotel dekat sini. So, Pandevi Riverside ni, rate dia murah je sebenarnya. Satu bilik boleh dapat dalam sekitar 1,000 baht. Lebih kurang dalam RM11 Malaysia. So, this is kalau nak pergi dekat bilik 101. Nampak cantik, but kita punya bilik cuma di situ. Tak payah jalan jauh-jauh. We can go to our room. Tangga pula dah. Wah. Kunci. Hey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. This is me. Wah, bilik ni simple lah. Wah, bilik ni simple. Okey. Sebelum apa-apa, kita buka ni lampu. Mana bilik kunci? Hai? Okey, kita dah masuk bilik. So, this Pandevi Riverside. So, kita tengok terus apa yang ada dekat bilik ni. Of course, kita ada ruang hall yang agak luas. Ada actually meja ground memang terbuka. Tilam dua besar. Okay, so kita ada TV. Biasa lampu sana tak nyala. So, this is lampu untuk dalam. So, kita ada mari. Oi, bau lagi lah dia punya bau apa ni, buluh kayu. Ah, ni bilik. Ya Allah, masa bilik air kat luar lah bro. So, this bilik air. Kita bilik air. Wah, don't be surprised. Wah, bilik air dia best. Mana lampu? Wah, really? Wait, mana lampu? I can't find the lampu. Best lah bilik air dia. Wah, very nice. Tapi lampu pula gelap. Lampu terbakar. So, we need something to fix up. So, tak ada apa lagi nak share dekat Pandevi ni. Kita nak mandi. Night, bye.